Tiga stesen televisyen siarkan aksi Harimau Malaya yang akan berdepan ujian sukar New Zealand Isnin ini. Pasukan Harimau Malaya berdepan ujian sukar menentang tuan rumah New Zealand dalam aksi persahabatan Isnin ini. Jurulatih Malaysia Paul Marty melihat aksi menentang New Zealand ini bakal membantu pasukan itu menjadi lebih baik dan amat membantu pasukan menjelang Piala AFF penghujung tahun ini. Selain membantu persiapan skuad negara, Paul Marty juga melihat aksi menentang All Whites sebagai peluang untuk mengukur kemajuan pasukan. Sudah tentu sasaran kita ialah untuk menang dekat sana, tetapi sasaran lain ialah untuk kita merancang sejauh mana kemajuan pasukan ini. Meskipun ini merupakan aksi yang sukar, namun kita kena biasakan diri untuk lawan sebegini untuk tingkatkan keyakinan dan mendapatkan keputusan yang bagus, ujar beliau. Skuad negara berharap dapat mengakhiri kemarau kemenangan ke atas All Whites, sebab pada aksi terakhir Harimau Malaya tewas 2-1 kepada New Zealand di Stadium North Harbour. Penyokong boleh menyaksikan perlawanan ini di saluran MyTV, Unify TV dan Astro Arena pada Isnin ini jam 2 petang.